Selamat datang ke Business On Air, di mana kami akan share knowledge berkaitan dunia ejen dan juga e-commerce. Okey, uh, untuk hari ini, kita akan bersiaran topik general. Sebelum itu, uh, saya khusus anda untuk hari ini, saya Inas Dan saya Nazneen. Uh, Okey, untuk hari ini, Nazmin kita akan cakapkan satu topik yang uh, usahawan kat luar sana perlu tahu lah. Ya, betul. Hmm. Tapi kita tak nak bagi tahu dulu lah apa dia topik tersebut hmm. uh, sebab anda perlu uh, lihat selepas ni, tonton sehingga ke akhir rancangan. Okey. Okey. Lagi. Jadi uh, pada menonton kat luar sana jangan lupa untuk like, komen uh, dan juga share. Uh, jika ada rasa video ini bermanfaat. Ya. Yeah. Hmm, okay. Tapi sebelum tu kita nak dengar, kita nak tengok siapa hmm. sebenarnya. Ya, aku kupaskan yeah. tentang topik hari ini. Sejum. Jadi jom kita tengok. Yeah. Itu dia. Siti Nur Syahira. Bukan Ay. Siti Nur Aliza. Bukan eh? Siti Nur Aliza. <laughs> Kalau Siti Nur Aliza, kena nyanyi. <laughs> Okey. Okay, okay. Jadi, Ira, hmm. untuk hari ini, apa yang akan Ira bawakan kepada kami? Okey. Untuk hari ini, uh, topiknya adalah mengenai e-invoice. Masih e-invoice, uh, tapi berkaitan dengan penangguhan e-invoice. Oh. Hmm. Uh, Okay, penangguh invoice ni satu kelegaan lah sebenarnya untuk PKS ataupun PMKS ni. Hmm, okay. okay. jadi hmm. uh, adakah penangguhan ni memberi manfaat hmm. ataupun peluang ataupun memberi lagi tempoh masa kepada uh, apa? PKS kat ha, luar sana. PKS kat luar sana, jom kita, kita, kita dengar lah kita apa dengar yang dulu, tapi... akan bincangkan. Ah. Hmm, tak... Jadi, yeah. Nina, Nina ready? Dah, ready. <laughs> <laughs> okay, jom kita on air. Okey, so hmm. kita boleh beri terus ke Ira. So Ira apa ya? Ira nak kongsikan hari ini tadi mengenai invoice. Okey, hari ini uh, ringkas saja mengenai penangguhan e-invoice. Uh, satu kelegaan untuk PKS. Ha, sebenarnya uh, berita ataupun topik mengenai e-invoice ni kita ada sebut juga kan. Azni pun ada share dalam uh, news dan saya pun ada share dalam uh, Q&A baru-baru ni lah. Uh, cuma ni kita nak uh, nak kongsikan lagi ha huh, supaya semua orang uh, tahu kenapa berlaku penangguhan, apa yang terdapat dalam penangguhan uh, e-invoice ni. Okay so uh, dekat pengenalan kita fahamkan dululah sedikit mengenai e-invoice ni. Uh, e-invoice ni adalah Sebenarnya satu inisiatif uh, lembaga hasil dalam negeri, negeri kita lah Malaysia uh, bagi mendigitalisasikan proses pengeluaran invoice perniagaan seluruh uh, negara. Uh, kenapa nak buat e-invoice ni adalah untuk meningkatkan ketulusan dalam transaksi, mengurangkan Ketiris, ketirisan dalam cukai dan memudahkan kerja-kerja uh, untuk audit dan pemantauan cukai. So senang fahamnya sebab uh, saya ada nampak macam kalau dalam kalangan uh, peniaga mungkin faham tapi dalam kalangan uh, pembeli kadang dia kurang faham apa tu e-invoice dapat QR dapat apa UUID tak faham. So bahasa yang mudahnya adalah uh, okay kalau macam peniaga dia buat jualan okay uh, biasanya kalau kita sebagai pembeli kita akan terus dapat Uh, receipt kan ataupun oh, uh, oh, kita akan terus dapat e invoice uh, Teruslah lah macam tu je stop dekat situ je uh, tapi bila e-invoice ni datang adalah uh, setiap kali uh, apa uh, macam pembeli tu dia kena request lah e-invoice tu uh, dan uh, penjual tu dia kena hantar dulu e-invoice tu kepada LHDN uh, melalui sistem lah uh, untuk disemak dan disahkan uh, bila LHDN dah sahkan melalui sistem barulah e-invoice tu dikeluarkan berserta dengan nombor rujukan, nombor khas yang kita panggil UUID dan QR uh, QR Code. Uh, lepas tu barulah uh, invoice tu dibagi kepada pelanggan. Uh, itu untuk senang faham lah. Jadi proses dia ada yang mungkin Uh, dapat serta-merta. Ha ikut yang kepada hmm. penjual hmm. ataupun hmm. mungkin ambil sedikit masa. Ambil sedikit, untuk sedikit masa untuk datang. di uh, untuk dapatlah. Ha hmm. kenapa kalau kata ambil sedikit masa tu? Mungkin uh, peniaga kena faham lah, sebagai pembeli kena faham sebab mungkin peniaga tu dia tak ada integrate dengan mana-mana hmm. API, mana-mana hmm. sistem. Ah hmm. uh, jadi perlukan dia untuk buat manual ataupun buka portal uh, e-invoice untuk record ah uh, key in summit dekat situ. Ah uh, barulah hmm. dia akan dapat uh, apa e-invoice e tu lah. Uh, tapi kalau kata kita tengok lah kalau peniaga tu dia dah integrate dengan uh, apa dengan sistem. So mungkin boleh dapat serta-merta. Uh, dan sebagai pembeli pun dia perlu uh, request e-invoice tu pada bulan yang samalah uh, hmm. untuk dapatkan e-invoice tu macam Aa. kita pun pelanggan pun kalau kita dah biasa dengan e invoice ni mm -hmm. macam untuk daripada segi kalau kita ada insurance mm. kita memang setiap oh. setiap bulan ha, memang akan, akan dapat, dapat email ha, e -invoice, invoice tu kan ha, sebelum mm. ni kalau kita uh, kalau tanpa e invoice kita tahu ada deduction hmm, setiap bulan hmm. uh, tetapi kita tak tahu uh, apa yeah. uh, bukan tak tahu uh, maksudnya kita kita tahu did, did, deduction tu tetapi nanti bila dah sampai masa kita nak buat apa tu nak buat hmm, claim, uh, claim uh, tax lah. semua tu nak kena masuk pulih dekat balik, portal ha. nak kena tengok balik hmm. berapa dan sekian uh, hmm. tapi bila dah ada invoice ni um, mungkin nanti tahun depan kita dah boleh tengok lah pelaksanaan hmm. dia tu lebih hmm. kan lebih, lebih mudahlah mudah. untuk urusan untuk claim tax hmm, nanti yeah. uh, okay terus ke seterusnya. Okay, kita tengok sedikit bila e-invoice ni bermula. Fasa 1 bermula pada 1 Ogos 2024 untuk pembayar cukai dengan pendapatan melebihi 100 juta. Uh, dan fasa kedua pada 1 Januari 2025 hmm. untuk syarikat ataupun perniagaan pendapatan tahunan dia adalah antara 25 juta sehingga 100 juta. Uh, so dua fasa ni ah uh, dah terlaksanalah hmm. maksudnya dah dilaksanakan. Uh, cuma kalau kita ikutkan untuk fasa ketiga baru-baru uh, 1 Julai lah kan hmm. yang akan yeah, dilaksanakan tetapi uh, terdapat penangguhan. Uh, penangguhan diberikan uh, untuk uh, apa syarikat yang mencatatkan pendapatan uh, tahunan di bawah 5 juta. Uh, sebenarnya ya, kalau kita tengok yang terlibat tu kebanyakannya adalah PKS lah uh, ataupun PMKS. Uh, langkah ni diambil untuk beri peluang kepada PKS untuk membuat persediaan dari segi sistem, latihan, kos sebelum pelaksanaan sepenuhnya uh, bermula tahun 2026 nanti. Uh, Okey kita tengok ini adalah jadual terbarulah. Uh, kalau kita ikutkan dah ada dua kali kan uh, penangguhan. Uh, start daripada tahun lepas hingga tahun ini dah dua kali penangguhan. Ini jadual uh, yang terbaru. Okey uh, kita tengok. Kita tengok kat sini uh, fasa e invoice untuk uh, PKS ni mengikut tahap pendapatan uh, daripada uh, apa uh, kalau tak silap saya uh, penangguhan ni diumumkan pada awal bulan uh, Jun baru-baru ni kan uh, dan daripada penangguhan tu apa yang kita nampak adalah syarikat yang berpendapatan uh, 500 ribu ke bawah uh, dikecualikan buat masa ini ah uh, dan kalau nanti dia dah, dia tak sama dalah uh, kalau dia, masa dulu 150. 100, ha 150 kan. Ha, ha ni, dia ni dia naikkan ah naikkan, uh, si. naikkan kepada okay, 500,000 okay. ke bawah. Hmm. Okey untuk fasa ketiga iaitu uh, syarikat yang berpendapatan 5 5 juta sehingga 25 juta. Uh, bermula pada 1 Julai 2025 dan fasa keempat pendapatan 1 hingga 5 juta ditangguhkan pada 1 Januari 2026 manakala fasa 5 pula adalah sehingga 1 juta pelaksanaan ialah 1 Julai 2026 Maksudnya semua hmm. akan terlibat juga ha, sebenarnya semua akan terlibat ha, cuma diberi ha, penang, penangguhan penangguhan ha, ha. Uh, mungkin khusus uh, nak bercakap apa-apa. Uh. Okay. Oh, untuk uh, bagi yang menonton dekat luar sana, uh, jangan lupa untuk like, komen dan share uh, jika anda rasa video ini bermanfaat. Okay so itu penangguhan lah uh, Okay so kita nak tengok Sebenarnya kita nak bagi faham kenapa Kerajaan uh, uh, Kenapa kerajaan iaitu LHDN ni uh, Menangguhkan lagi Pelaksanaan e-invoice ha, ni untuk kenapa PKS tangguh, tangguh. Uh, Kenapa, kenapa uh, Penangguhan yang ha, kali kedua kan? uh, Kali kedua ni so kita kena faham lah Satu adalah untuk mengurangkan beban Keuangan PKS uh, Dengan penangguhan ni kita kata Memberi peluang kepada PKS Yang masih bergantung dengan kaedah tradisional Uh, hmm. untuk merancang bajet menyediakan kos bagi perisian peralatan hmm. serta latihan yang diperlukan tanpa kita apa beban kewangan yang mendadak ha lah. yang uh, hmm. tiba-tiba. Okey yang kedua adalah untuk bagi masa yang mencukupi undai segi uh, persediaan latihan uh, dan penggunaan uh, sistem ha lah. uh, uh, kita tahulah mungkin uh, dari kalangan PKS hmm. ni dia hmm. nak integrate dengan sistem dan sistem tu pun berbayar kan. Ha uh, dia bukan setakat lah dan ambil masa untuk macam mana nak belajar faham lah. sistem belajar. Haa. Bukan dia saja belajar tapi sebenarnya Haa, untuk staff-staff dia aya. tu belajar. Uh, so dekat situlah uh, perlukan masa tu. Uh, kita kata beri masa supaya nanti bila betul-betul uh, dah ready, uh, kurang risiko kesilapan data, hmm. kelewatan urus niaga dan ketidaktepatan hmm. dalam pemfailan cukai tu. Okay. Hmm, saya boleh tambah sikit hmm. lah. Ini hmm. apa yang saya hmm. nampak. Hmm. Eh. Uh, ke baru-baru ni nampak kita scroll dekat thread tu hmm, hmm, hmm. Uh, adalah satu post tentang e-invoice hmm. dan yang post ni dia staff kat dekat syarikat hmm. uh, dia cakap dalam posting dia tu memang dia blur-blur lah hmm. tentang e-invoice ni apa dia tak dia tak faham hmm. ingatkan dia je yang bukanlah ingat tak ramai hmm. ada situasi macam tu bila kita buka komen hmm. kebanyakan admin hmm. yang bekerja syarikat tu masih, masih. lagi hmm tak tak faham. Mm -mm. Ha, jadi mungkin uh, penangguhan ni memberi peluang mm, kepada um, pemilik syarikat ataupun apa peniagal, tu orang um, kata hang um, peniaga kan uh, yeah. untuk melatih mm -mm, staf yeah. lagi mm. sebab sebenarnya ramai yang masih keliru mm -mm, betul mana nak proses mm -mm, tu kan mungkin masa yang sebelum ni tu sebenarnya tak mencukupi pun sebab kita mm. kena ambil ambil ambil, ambil kira jugaklah bukan syarikat nak fokus kepada e voice ni juga kan banyak mm. benda lain lagi lain-lain <laughs> dengan kerja orang hakiki pun nak kena tengok jugaklah mm. sebab mm. kalau ikut mekanisme tu ada dua mm -mm. satu sama ada dia hantar uh, manual mm -hmm. ke portal my, mm -hmm. my invoice tu ataupun Bersama dia tu? ada sistem yang boleh integrate mm, dengan betul. API ah, dengan yang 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 mungkin yang menjadi macam yang menyebabkan dia orang blur tak faham tu adalah nak cara nak submit dekat mm. bahagian dan kena ambil invoice manual tu kan. secara manual gitu. Mm. Ah. Itulah dah kena ambil kira juga peniaga yang di desa mm. uh, ataupun di luar bandar mm. macam yeah. di Sabah Sarawak yang uh, apa kekurangan fasiliti dari segi yeah. internet, laptop yeah. apa semua mm. tu kan. So macam mana? Uh, macam mana nak selama buat? Selama ni pun uh, uh, kaedah jualan tu memang, memang secara tradisionallah offline. La, offline, uh. offline uh. Ha tiba-tiba nak buat ni kan di segi mm. kefahaman tu kan mungkin dalam kalangan faktor umur Kedua Kedua kena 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 kena. Ha, pemilik kedai runcit dekat pemilik kedai kena runcit ha. dekat kampung kan ha memanglah ha. kemungkinan ha. tu tak sampai lagi tahap hmm, tu kan. Tapi ha. lambat laun benda tu hmm. akan akan lain tu tu untuk bila melibatkan benda kita tak IT ni Uh, agak uh, ambik masa, ha, masa juga untuk untuk belajar. Mm -hmm. Okey, yang seterusnya adalah untuk memastikan kelancaran peralihan ke sistem digital. Uh, Okey, membolehkan PKS ni menjalankan percubaan awal sistem e-invoice, membaiki sebarang kelemahan teknikal dan mendapatkan sokongan LHDN bagi memastikan peralihan sistem digital ni berjalan dengan lancar dan dapat uh, kita tahu apa pematuhan penuh lah uh, dicapai menjelang 2026 nanti. Okey, kita nak tengoklah mungkin ada yang tak tahu, ada yang tahu sebenarnya sebenarnya kerajaan HDM pun dah sediakan bentuk-bentuk sokonganlah untuk pelaksanaan e-invoice ni. Yang pertama dekat setiap kaunter ada kaunter e-invoice di setiap mm. uh, pejabat LHDN. Uh, so dekat kaunter tu dah lengkap lah dengan servis uh, dari segi kemudahan komputer, capaian internet uh, bagi membantu PMKS ni menghadapi kekangan yang ada mungkin masalah elektrik tak stabil ke, liputan yeah. internet lemah ke untuk guna terutama sekali di kawasan luar bandar mm. lah. Uh, kan kita pun tahu e-invoice ni dia boleh consolidate kan. Uh, so dalam tempoh persediaan ni ataupun dalam tempoh penangguhan ni mungkin boleh cuba kan. Boleh cuba kita uh, pergi uh, kalau kata memang tak ada memang tak ada apa uh, uh, internet dekat rumah ke kan yeah. tak ada laptop untuk buat pergi ke pejabat LHDN ni uh, dekat kaunter e-invoice ni boleh cuba uh, boleh cuba kan untuk belajar Okey yang kedua uh, melalui uh, pusat komuniti desa ha sebagai pusat latihan e-invoice ha kerajaan menjadikan pusat komuniti desa ni di seluruh negara termasuklah Sabah Sarawak ha, sebagai pusat latihan untuk bantu PMKS luar bandar belajar dan guna sistem e-invoice. Ha, dekat sana ada komputer, ada internet percuma hmm. ha, dan tak silapnya ada orang untuk ajar sekali hmm. ha, untuk a untuk ha, ha, ha. bantu kan sangat bantu ha mungkin ramai yang tak tahulah kan hmm. ada, ada kemudahan ni. Uh, sebenarnya hmm. tu je yang saya nak kongsikan lah hmm. mengenai penangguan invoice ni. Uh, sekarang dah sampai kepada kesimpulan. Hmm. Uh, okay, penangguan penangguhan invoice ni memang kita kata satu kelegaan lah kepada uh, PKS yang membolehkan mereka buat persediaan uh, sistem latihan dari segi pekerja, bajet uh, tanpa tekanan masa dan kos yang mendadak lah. Uh, okay. Kerajaan sangat prihatin terhadap cabaran sebenar yang dihadapi oleh PKS dalam memastikan transformasi digital dijalankan secara inklusif dan berperingkat. So, dan P, uh, PM, apa, PA, eh, PKS ni dan PMKS ni pun kena ambil peluang penangguhan ni lah. Jangan Betul. tunggu saja hmm. kan. Kalau tunggu saja nanti bila dah sampai nak dekat sepatutnya, uh, sepatutnya dilaksanakan kan, <laughs> takkan settle masalah akan berlaku juga macam ni. Okay. So, kena mulalah. Mula kena pasti keperluan e-invoice saya uh, cari penyedia sistem yang sesuai jika perlu uh, dan set, uh, setailah masih ada latihan seminar yeah. uh, apa webinar yang disediakan LHDN uh, untuk belajar untuk faham e-invoice tu. Okey. Hmm. Hmm. Ah hmm. uh, jadi kalau ikutkan hmm. penangguhan ni dah kali kedua. Hmm. Uh, jadi pengusaha kat luar sana tu janganlah tunggu ada lagi, janganlah hmm. mengharapkan ada lagi penangguhan. Hmm. So update masa yang ada untuk, sekarang, mulakan, untuk mula ha ya. sebab kemungkinan kalau dah tak ada penangguhan kan ha kan okay. okay. nak tanya memang okay. akan okay. ada ha. juga okay, kita buat kan so cari masa hmm. uh, bukan cari masa maksudnya inilah masa dia hmm. Uh, hmm. disebabkan uh, kerajaan sendiri dah buat penangguhan hmm. uh, sehingga ke fasa yang kelima hmm. maksudnya uh, lebih banyak uh, kita kata masa yang diberikan oleh pihak kerajaan sendiri kepada anda untuk anda apa betul-betul uh, belajar mengenai apa yang dimasukkan dengan e invoice uh, ya. apa join mana-mana ya, ya apa seminar dan juga webinar yang LHDN, LHDN. sediakan sebenarnya dan sebenarnya Excel hmm. macam ni boleh terus pergi ke portal LHDN sendiri untuk dapatkan info yang lebih lengkap dan hmm. lebih lanjut dan sebenarnya hmm. LHDN buat tips buat hmm. kelas ke webinar. Ya, betul betullah mm. Untuk bagi penerangan lagi Tinggal untuk kita join sahaja Ya dan ha. percuma lagi <laughs> Okey okay. jadi uh, banyak info yang kita dapat hari ni So kami harap uh, PKS kat luar sana Ataupun mana-mana peniaga kat luar sana Manfaatkan waktu yang penangguhan ni sebaiknya Dan mulakan hari ni Untuk yeah. uh, belajar lagi tentang e-voice Ya yeah. so okay, saya uh, sampai sini saja Betul Jangan lupa untuk like, uh, subscribe dan juga komen jika ada sebarang idea ataupun cadangan untuk kami lah. Yeah. Uh, jadi itu sahaja untuk hari ini kami off air yeah. dulu.